warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi meneruskan pengajian kita tentang ajaran dari salah satu menyeleweng dalam Islam, yaitu Khawarij. Betul tak? Betul kita Khawarij ya? Iya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi dua. Pertama umat dakwah, yang kedua umat istijabah. Umat dakwah maksudnya seluruh manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul, tak kira latar belakang agama mereka, semuanya digolongkan sebagai umat dakwah. Apakah mereka orang Yahudi, Nasrani, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi terbatas pada umat dakwah. Sedangkan mereka yang menerima Islam sebagai agama, mereka dipanggil umat istijabah, umat yang menjawab, umat yang memberi respon. Hanya saja menurut kenyataan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umatnya berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Dan satu itulah yang selalu dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita telah bahas tentang Syiah. Kemudian kita telah bahas pula atau mula bahas tentang Khawarij. Nah, ketika membahas tentang Khawarij, Khawarij mempunyai akidah yang berbeza dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang pertama kita telah bahas iaitu tentang khalifah. Mereka punya pandangan beza dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang kedua, puak Khawarij adalah puak yang menggolongkan orang Islam melakukan dosa besar keluar dari Islam atau kafir. Kita juga telah bahas. Nah, sekarang pelajaran kita pada pagi ini akidah Khawarij yang ketiga, yaitu memesongkan tafsir ayat-ayat Al-Quran. Sila lihat muka surat 79 tentang memesongkan tafsir ayat-ayat Al-Quran. Pandangan ekstrim Khawarij di atas dikenal pasti berpunca daripada kekeliruan mereka di dalam memahami ayat-ayat Al-Quran. Nanti kita akan sebut ayat yang mana satu. Rupanya hadirin dan hadirat, walaupun kita disuruh belajar tafsir Quran agar memahami, tapi kita tak boleh pula asal belajar saja. Salah-salah tafsir boleh menyeleweng tak? Ini dia di antaranya. Sehingga mereka terkeluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah karena mereka salah menafsirkan Quran. Seperti umpamanya firman Allah yang digunakan oleh sesetengah golongan dari kalangan tarikat-tarikat sesat yang mengatakan kita sudah tidak perlu salat lagi.
Mereka berpandukan ayat Quran, dirikanlah salat hatta ya'tiyakal yaqin. Pernah dengar? Dirikanlah salat sehingga kamu yakin, sehingga datang padamu yakin. Maknanya bila dah yakin, dah tak payah salat. Padahal al-yakin di situ dengan makna al-maut. Dirikanlah salat hingga mati. Dia terjemah secara literal, yakin. Nah, untuk apa salat? Saya dah yakin pun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, yang Ustaz baca di dalam salah satu bukunya, "Idza sa'alakan nasu man syaikhuka." Jika manusia bertanya kepadamu, siapakah syekh kamu? Qul syaikhi Rasulullah. Katakanlah, syekhku, my syekh, pembimbingku adalah Rasulullah. Betul tak? Kita tak menafikan pembimbing kita Ustaz Anu. Tak menafikan saya ikut mazhab anu. Boleh sebagai guru pembimbing, tetapi jangan sampai pandangan guru kita, jika bercanggah dengan Rasul, kita utamakan guru. Tetap kita mesti utamakan siapa? Rasulullah. Betul tak syekh kita yang sebenar? Itu sebabnya Imam Asy-Syafi'i rahimahullah pernah membuat statement, andai kata pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak ke tembok pendapatku dan ambil hadis Nabi yang sahih. Memberi makna, setuju tak kalau Ustaz katakan Imam Syafi'i pun syekhnya Rasulullah? Itu sebabnya selanjutnya kata Imam Ibnul Qayyim, wa iza sa'aluka ma manhajuka, bila manusia tanya padamu apa manhaj kamu, apa makna manhaj? Jalan, kurikulum, silabus, metodologi, sistem, semua boleh. Apa sistem kamu dalam mempelajari Islam? Maka jawablah, Al-Quran dan As-Sunnah mengikut pemahaman salafus salih. Quran dan Sunnah juga, tapi mesti kita ikat dengan ikut sebagaimana yang difahamkan oleh salafus salih. Termasuk tak yang utama Abu Bakar, Umar, Osman, Ali? Yes. Bukan dengan tafsiran yang bukan-bukan. Mengapa salafus salih diutamakan dalam tafsir Quran? Karena mereka murid Rasulullah. Murid Rasulullah tentulah lebih kualitinya, lebih tepat dalam menafsirkan Quran. Betul tak, Pak? Itu maksudnya. Jadi dalam hal ini Khawarij telah memesongkan makna Quran. Mereka tidak bermaksud, coba lihat, mereka iaitu Khawarij tidak bermaksud untuk menentang Al-Quran, tetapi di dalam memahaminya mereka tidak mengikuti dalil dan disiplin ilmu tafsir yang sebenarnya, sehingga mereka menyangka ada kebolehan untuk mengkafirkan para pelaku dosa. Mereka beralasan, jika seseorang itu mukmin, tentulah ia baik dan bertakwa. Bila seseorang itu mukmin, tentulah ia baik dan bertakwa.
Lihat, ini dugaan atau sangkaan siapa tadi? Khawarij. Kalau Ustaz boleh sebut di sini apa yang Ustaz katakan di KGPA Senin lalu. Nabi Adam, datuk kita, sampai diusir dari syurga oleh Allah. Juga di antara kesilapan beliau menganggap setiap sumpah demi Allah adalah benar. Boleh faham maksud Ustaz? Iblis bersumpah, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Iblis bersumpah kepada Adam dan Hawa, sesungguhnya aku demi Allah diutus oleh Allah untuk menjadi penasihatmu. Dengan demi Allah itu, Adam dan Hawa anggap orang bila bersumpah dengan demi Allah pasti benar. Lalu dia pun makan buah yang dilarang oleh Allah. Boleh faham? Itu sebabnya kata ulama tafsir, orang mukmin juga boleh terdedah dengan godaan bila mereka terlalu percaya. Bila orang bersumpah demi Allah percaya, demi Allah percaya, demi Allah percaya. Wujud tak orang yang bersumpah dengan demi Allah tapi tak betul? Maksudnya macam itu. Jadi Khawarij beranggapan setiap orang mukmin mesti baik dan mesti bertakwa. Oleh sebab itu bila berzina kafir, bila minum arak kafir. Akhirnya macam itu mereka. Boleh faham tak? Mereka punya cara pengambilan kesimpulan hukum. Mereka beralasan jika seorang itu mukmin tentulah dia baik dan bertakwa. Oleh itu siapapun yang tidak berbuat baik dan bertakwa, maka dia kafir dan kekal di dalam neraka. Lihat, sudah kafir tentu saja kekal dalam neraka. Oh. Oleh itu, maaf, Osman dan Ali dan pengikut mereka bukanlah orang yang beriman. Ini menurut dakwaan siapa? Osman ibnu Affan dan Ali bin Abi Talib dan pengikut-pengikut mereka bukanlah orang yang beriman, karena mereka telah bertahkim kepada selain yang diturunkan Allah. Kan mereka punya slogan, inil hukmu illa lillah, tidak ada hukum kecuali milik Allah. Mereka mendakwa Ali tidak mengembalikan hukum kepada Allah, tetapi justru berhukum kepada manusia, karena beliau bersetuju mengutus Abu Musa al-Ash'ari sebagai wakilnya untuk berbincang dengan Amru bin As, wakil dari pihak Muawiyah, untuk bertahkim atau menetapkan hukum. Menurut Khawarij, menyerahkan keputusan hukum kepada majlis tahkim seperti ini bercanggah dengan firman Allah, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, la hukmu illa lillah, tiada hukum kecuali milik Allah. Ayat Quran surat Yusuf atau surat 12 ayat 40, betul tak itu ayat Quran? Betul tak? Tapi mereka salah menafsirkannya. Nah, untuk tahu macam mana kesalahan mereka menafsirkan ayat itu, ini dia penjelasan dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap dakwaan Khawarij. Pertama, pandangan Khawarij ini telah dibantah oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Pandangan Khawarij tersebut
telah dibantah oleh Sayyidina Ali sambil berkata, tolong ikuti, kalimatu haqqin uridu biha batil. Kalimat yang benar tetapi ditafsirkan secara batil. Hadis riwayat Muslim. Al-Hafiz Ibnu Hajar pula berkata, tolong ikuti, intaza'uha minal Qur'an wa hamaluha ghaira mahalliha. Perkataan itu mereka ambil dari Al-Quran, tetapi mereka telah bawa ayat tersebut bukan pada tempatnya. Jadi semuanya berpunca kepada salah apa? Salah tafsir. Dalam hal ini hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz, keadaan masyarakat terbagi dua. Pandangan yang pertama, setengah masyarakat, jangan kamu ikut kelas tafsir tahu. Salah-salah tafsir sesat kamu. Perkataan itu ditujukan kepada ibu-ibu, bapa-bapa yang suka ke majlis ilmu. Puak ini pula puak yang tak ikut kelas. Apalagi terhadap ustaz tertentu dia memang tak suka. Dia mention, jangan ikut kelas tafsir Ustaz Anu. Dia suka tafsirkan dengan akal dia semata-mata. Akhirnya terpengaruh 2-3 orang yang dulunya datang tak datang lagi. Ada jenis ini. Nasihatnya betul tak? Nah, ada juga betulnya. Salah-salah tafsir sesat kamu. Betul lah bila ditafsirkan sesalah tak betul. Yang kita coba tidak tafsirkan, berkata Quran dengan Quran, Quran dengan hadis, tak betul macam mana. Betul tak? Kan tafsir yang paling kuat bila ayat Quran ditafsirkan dengan ayat Quran. Sebagai contoh, tunjuki kami jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Tafsirannya siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat. Kita masih kabur lagi. Siapa gerangan yang telah mendapat nikmat yang mereka berada di atas jalan yang lurus? Allah tafsirkan lagi pada ayat 69 An-Nisa. Ulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang yang telah mendapat nikmat Allah itu ialah para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Setelah ayat menafsirkan ayat, boleh tak kita ambil kesimpulan akhirnya, ingin berada di atas jalan yang lurus mesti ikut 4 puak atau 4 kelompok tadi. Nabi-nabi tentu saja ikut Nabi Muhammad. Siddiq tentunya yang paling popular mendapat gelaran tersebut Abu Bakar As-Siddiq. Asyuhada termasuk tak Umar, Osman dan Ali? Sebab semua mereka mati dibunuh dalam menjalankan tugas kekhalifahan. Kemudian baru as-salihin. Tak sesat macam mana? Semua ada rujukan. Yang kedua, kuatnya tafsir bila Quran ditafsir oleh hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tugas Nabi memang untuk menjelaskan keumuman ayat. Begitulah. Yang ketiga pula aqwalus sahabah. Aqwalus sahabah maknanya pandangan para sahabat. Baru yang terakhir sekali dengan akal. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila ditanya kepadamu, kata Imam Ibnul Qayyim, siapa syekh kamu? Maka jawablah, syekh aku adalah Rasulullah. Ini maksudnya prinsipnya, bukanlah kita belajar pada Rasulullah. Tapi bila pandangan ulama bercanggah dengan hadis Rasulullah, kita utamakan Rasulullah. Bila ditanya kepadamu, apa manhaj kamu dalam mempelajari agama, Quran dan Sunnah, ikut pemahaman salafus salih. Bila ditanya mengapa salafus salih, jawabnya,
Karena salafus saleh pernah mendapat sanjungan dan pujian dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara lain dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Tolong ikuti, khairun nasi qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah orang yang hidup sekurun denganku, kata Nabi, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Boleh tak Ustaz simpulkan dari hadis sahih tersebut, 3 kurun pertama pernah mendapat sanjungan dari Rasul? Kalau Nabi sanjung umat tersebut, boleh tak disimpulkan bahawa agama mereka sangat bagus dan sesuai menurut Nabi? Dan kurun-kurun itulah terdiri dari sahabat lagi, tabi'in lagi, tabi'in. Baik, kita teruskan jawaban Ahlus Sunnah yang kedua. Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran bahawa di antara sifat orang-orang yang bertakwa, Ustaz ulang, di antara sifat orang-orang yang bertakwa ialah jika mereka melakukan dosa besar atau dosa kecil, maka mereka segera ingat kepada Allah, lalu mereka istighfar, memohon ampunan Allah, dan selanjutnya tidak berkekalan dengan dosa tersebut. Hakikat ini dapat kita lihat dalam surat dengan jelas di dalam firman Allah, surah Ali Imran 133 hingga 135. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu mendapatkan ampunan dari Tuhanmu dan syurga yang luasnya bagaikan langit dan bumi. Maaf. Bersegeralah kamu mendapatkan ampunan dari Tuhanmu. Wa jannatin arduhas samawati wal ardh, dan syurga yang lebarnya bagaikan jarak langit dan bumi. Ustaz tak setuju dengan terjemahan luas di situ. Arad itu lebar, bukan luas. Arduha bukan was'oha. Was'oha keluasannya. Ibu-ibu, betul tak bila kita belajar matematik, luas itu adalah gabungan panjang kali lebar? Betul tak? Panjang kali lebar baru dapat luas. Panjang kali lebar dapat luas. Allah sebut, bersegeralah kamu memohon pertolongan Tuhanmu, maaf, ampunan Tuhanmu, wa jannatin, dan syurga, arduha yang lebarnya, bukan was'oha. Arduha, kan arduha lebarnya bagaikan jarak antara langit dan bumi. Kata ulama tafsir, Allah nak menggambarkan betapa luasnya syurga. Allah sebut lebarnya sebab menurut logik rasional, lebar mesti lebih pendek dari panjang. Lebarnya saja bagaikan jarak langit dengan bumi. Panjangnya wallahu a'lam, yang pasti lebih dari antara langit dan bumi.
Dapatkanlah luasnya. Dah dapat faham ya? Lihat tu, ini semua dalam tadabbur. Lalu ampunan Allah, syurga yang begitu keluasannya, uiddat lil muttaqin, disediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Allah tidak sebut dalam Al-Quran syurga untuk muslimin, untuk mukminin, untuk mukhlisin, untuk muhsinin. Allah tak gunakan istilah itu. Allah gunakan senantiasa uiddat lil muttaqin. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kalau benar-benar ingin masuk syurga, mesti selagi hayat di kandung badan berusaha untuk jadi insan yang bertakwa. Setuju tak kalau Ustaz katakan syarat pertama untuk jadi insan yang bertakwa, jadikan Quran sebagai pedoman? Setuju tak? Ayat 2 dari surat Al-Baqarah, zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Okey. Setelah menyebut sifat orang yang bertakwa, ini yang disebut dengan tafsir Quran. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kaziminal ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Di situ saja ada 4 sifat, yaitu orang-orang yang memberi nafkah di jalan Allah, sama ada ketika mereka senang atau susah. Itu sifat pertama orang-orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra' wal kaziminal ghaiz, dan mereka yang dapat menahan amarah, tidak panas baran. Wal 'afina 'anil nas, dan mereka suka memaafkan kesalahan manusia lain. Dah berapa? 3. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah suka pada orang yang berbuat ihsan. Maknanya sifat keempat, dia orang yang berbuat ihsan senantiasa. Ibu-ibu, ihsan dituntut kepada kita. Ihsan dituntut agar kita berbuat ihsan, berbuat baik pada siapa? Sama manusia. Yang paling popular ihsan ini terhadap mak bapak. Tapi ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, menurut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ihsan dituntut dalam semua keadaan. Tolong ikuti dalam hadis sahih, Nabi bersabda, innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu agar berbuat ihsan dalam segala sesuatu. Kemudian Nabi sambung, coba tengok sampai di mana ihsan kita. Bila kamu menyembelih binatang, tajamkan pisaumu. Padahal menyembelih ini mematikan binatang dengan cara yang telah disyariatkan oleh agama. Potong lehernya sehingga terputus 2 uratnya, kan itu namanya menyembelih. Menyembelih itu di mana letak ihsannya? Walaupun dia sakit, walaupun dia akhirnya mati disebabkan oleh kita, tapi termasuk ihsan, yaitu dengan menajamkan pisaunya. Sebab bila compare dengan pisau yang tumpul, dia akhirnya menderita lebih. Oleh sebab itu, walaupun kita tak suka tikus, tak suka lipas, jangan sampai kita siksa dia.
kita cabut satu-satu sayapnya, kemudian kita panggang dia di atas api, kemudian kita kurung dia di tengah-tengah panas. Mampus kamu, pakaian aku berapa banyak dah kamu makan. Kita cucuk-cucuk dengan benda tajam, perah dengan limau. Ibu, tak boleh, tak boleh. Macam mana pun marah kita tak boleh. Jadi ihsan dalam semua hal. Yang paling popular ihsan pada mak bapak. Dalam beribadat ada ihsan. Kan Nabi ada sebut, anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ada ihsan tak dalam beribadat? Macam mana ihsan dalam beribadat? Kita beribadat seolah-olah kita nampak Allah. Jika kita tak nampak Allah, kita yakin Allah nampak kita. Semua ihsan dituntut dalam semua hal. Termasuklah bila ada jemaah datang, tempat sempit dah, kasih tempat. Bukan kita punya duduk kita perlebarkan supaya Ustaz macam menyindir aja Ustaz. Nak setengah-setengah tempat ada macam itu. Dia tak kasih kawannya dekat. Ihsan dalam semua hal. Ya cikgu. Apa Ustaz kata ihsan pada binatang? Kalau sekiranya kita panggil pesticide kan, yang pest control. Pest control. Kita jauhkan Ya. ada kat itu. Tidak cikgu. Tidak. Pest control. Kita tidak matikan anai-anai. Agama memang suruh boleh dibunuh binatang perosak. Rumah kita rosak, pakaian kita rosak, lipas. Boleh kita, cuma yang paling baik kalau boleh kita letakkan benda-benda agar dia tidak mendekati. Tetapi untuk buat perkara itu agak sulit. Ustaz pernah tahu dalam hal ini, pest control kita bawa ke rumah, bincang, cik, kita ada dua cara. Sama ada kita bor, gerudi, masuk, atau kita letakkan beberapa tempat di mana dia ada merayap, tempat kita letak makanan. Dia ada sejenis makanan dia, ditutup. Kemudian anai-anai akan makan, kemudian dia akan bawa ke induknya di dalam sana. Kemudian untuk beri makan, induknya kan dia akan diberi makan, dia akhirnya mati. Bila induknya mati, semua akan mati. Akhirnya kan kita namanya membunuh juga. Itu tidak bercanggah dengan makna ihsan. Tidak bercanggah. Ada tak dalam Islam beberapa binatang yang dibolehkan kita membunuh? Boleh? Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, apa yang Ustaz maksudkan, setelah 4 sifat tadi, orang yang bertakwa, Allah Subhanahu wa taala jelaskan sendiri dengan ayat berikutnya. Ini yang dipanggil dengan Quran, ditafsirkan oleh ayat Quran. Setelah 4 sifat orang yang bertakwa yang layak mendapat pengampunan Allah dan syurga, yaitu orang yang bertakwa, pertama membelanjakan hartanya tak kira dia senang atau susah. Yang kedua dapat menahan amarah. Yang ketiga suka memaafkan dosa orang lain. Yang keempat mereka suka berbuat ihsan. Yang kelima, tolong ikuti, wallazina idza fa'alu fahishah aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dzunubihim wa man yaghfiruz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifat orang yang bertakwa yang kelima, yang akan layak mendapat ampunan Allah dan syurga yang demikian luasnya. Sifat mereka yang kelima,
apabila mereka buat dosa besar atau dosa kecil, mereka segera ingat kepada Allah, lalu mereka minta ampun pada Allah dan mereka berjanji tidak akan mengulanginya lagi. Ibu-ibu, berdasarkan ayat ini, title takwa dari seseorang sudah dicabut atau belum jika mereka buat dosa besar? Tolong jawab. Berdasarkan ayat ini, jika muslimat buat dosa besar ke kecil ke, otomatik tercabut ke title takwanya? Tidak, asalkan dia segera ingat pada Allah, dia istighfar, minta ampun pada Allah, dan azam tidak akan ulang. Betul tak? Ini ayat yang digunakan oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tak betul kamu, hei Khawarij, tiap orang Islam buat dosa saja kafir, neraka, kekal abadi, dan telah melampau kan namanya. Dapat faham tak? Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Memahami Quran macam itu, ini pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Orang Khawarij dia tidak memahami begitu. Okey, coba lihat sambungan ayat pula. Ulaika lahum, ulaika jazaohum maghfiratum min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Mereka yang telah memiliki 5 sifat itu, ganjaran untuk mereka, ampunan dari Tuhan mereka, dan syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal abadi di dalamnya. Ni'ma ajrul amilin, sungguh sebaik-baik ganjaran bagi orang-orang yang mengamalkannya. Begitukah? Hadirin dan hadirat, Allah sebut di situ ganjaran untuk orang yang memiliki 5 sifat tadi. Ni'ma ajrul alimin atau amilin, sungguh baik atau indah ganjaran bagi orang yang mengamalkannya. Amilin, bukan alimin. Sungguh baik ganjaran bagi orang yang tahu. Tahu tak cukup. Betul tak? Itu pun pembahasan ulama tafsir. Bukan sekedar tahu, oh itu sifat-sifat orang yang layak mendapat ampun. Bukan sekedar tahu, alim, tapi amil. Kelima-lima sifat itu mesti dilaksanakan. Boleh faham tak? Yes. Ini hujah Ahlus Sunnah wal Jamaah membantah sikap Khawarij yang sangat suka mengkafir-kafirkan orang lain. Ibu-ibu kalau layari internet hari ini, Facebook ke, blog ke, website apa saja, pertembungan antara dua aliran di Asia Tenggara ni sangat kuat. Salaf dan khalaf. Ada yang saling kafir mengkafirkan. Padahal dua-dua masih lagi di dalam lingkungan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang khalaf pula yang belakangan ini mengatakan puak salaf ini Khawarij. Khawarij sebab mereka suka mengkafir-kafirkan orang.
Padahal sebenarnya salaf sebenar tak macam itu. Malah ada satu slogan apa yang Ustaz sempat baca, mari kita bekerjasama dengan Syiah untuk hentikan gerakan salaf ini. Sampai begitu. Tak tahulah jemaah ada baca ke tidak. Itu yang Ustaz baca semalam. Oleh sebab itu kita, apa yang Ustaz ingin pesankan, jangan jadi khawarij. Macam mana pun usaha kita ingin kembali kepada Islam yang asal, sedikit-sedikit perbezaan itu masalah biasa. Betul tak perbezaan telah wujud sejak zaman Rasulullah lagi? Mereka tak saling kafir-mengkafirkan pun. Betul tak? Rukun aman, kalau perkara itu bukan perkara yang prinsip. Dibolehkan kita berbeza pendapat. Jangan ikut langkah-langkah khawarij yang suka mengkafir-kafirkan orang. Hadirin dan hadirat, adapun dalil yang ketiga Ahlus Sunnah wal Jamaah, usaha mencari perdamaian melalui majlis tahkim tidak bermakna menyerahkan hukum kepada ketentuan manusia, dan sebenarnya ia juga tidak bercanggah dengan ayat tiada hukum kecuali milik Allah, sebagaimana dakwaan khawarij, karena hukum Allah mestilah dilaksanakan oleh manusia. Tak berhukum dengan Allah. Ada tak arahan daripada Allah bila kamu berbalah atau bertelingkah pendapat, hendaklah kamu berbincang, hendaklah kamu bermusyawarat? Ada tak? Jadi seolah-olah khawarij terlepas pandang dengan semua ini. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, kalimat yang benar tetapi ditafsirkan secara batil. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh suami isteri yang bersengketa agar mengirim seorang hakam, juru damai dari pihak suami, dan seorang hakam dari pihak isteri untuk mengadakan perbincangan agar rumah tangga kembali harmoni. Ada tak arahan itu? Maknanya ada arahan tahkim tak? Tahkim maknanya perundingan untuk mendapat suatu kepastian hukum. Hakikat ini dapat dilihat dengan jelas di dalam surah An-Nisa atau surah 3 ayat 35. Oleh itu, kebolehan majlis tahkim adalah lebih utama lagi jika dibandingkan dengan masalah kekeluargaan, karena ia menyangkut masalah yang lebih besar, yaitu masalah persengketaan umat. Kalaulah persengketaan suami isteri yang melibatkan barangkali keluarga 10-20 orang pun disuruh bertahkim, yaitu islah, berdamai, mimbab aula, dalam istilah agama kita, mimbab aula, tolong ulang, adalah lebih utama bila perkara itu perkara yang lebih besar, menyangkut umat. Betul tak? Tapi ini semua tidak difahami oleh pihak khawarij. Dengan kata lain, adanya persetujuan persetujuan Ali menerima permohonan Muawiyah untuk berdamai sambil mengirim utusan masing-masing, pada prinsipnya menyalahi syariat atau tidak? Menyalahi atau tidak? Tidak. Tapi difahamkan oleh khawarij lain. Ya. Sorry. Oh ya. An-Nisa surat 4, betul lah. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Minta maaf. An-Nisa surat 4, ya. Okey. Nah sekarang yang keempat. Pandangan khawarij atau akidah khawarij yang keempat. Khawarij menolak al-sunnah yang dianggap bercanggah dengan zahir Al-Quran. Ustaz ulang.
Pertama, tentang kekhalifahan. Yang kedua, mereka anggap bila Muslim-Muslimat buat dosa besar langsung kafir. Yang ketiga, apa tadi? Mereka salah dalam menafsirkan ayat-ayat Al-Quran. Sebagaimana kita pernah dengar sesetengah pemimpin mengartikan, jangan kamu angkat orang-orang kafir itu sebagai wali-wali kamu. Lalu karena tidak mau bercanggah dengan polisi yang sedia ada, oh tak, ayat itu maksudnya wali nikah. Boleh faham maksud Ustaz? Perkara ini kita tak usah bincang sangatlah. Betul tak? Tapi memahami itu karena tidak jaga pihak tertentu, lalu diartikan wali yang tak boleh diangkat itu wali nikah. Semua orang faham wali nikah mestilah, betul tak? Mestilah Muslim. Subhanallah. Termasuk tak itu juga salah dalam menafsirkan ayat Quran? Apa pendapat Ustaz pasal macam di Libya kan, orang Islam mengambil orang-orang Kristian Ya. untuk membantu dalam hal baik bom Libya apa semua. Bagi Ustaz, kita menggunakan kuasa asing, lebih-lebih lagi pihak kafir, untuk menghancurkan orang Islam, di mana pemimpinnya bukanlah terlalu jahat. Bila kita layari hari ini lebih jauh, yang terbunuh itu banyak juga jasanya. Betul tak? Banyak jasanya. Lalu digunakan orang kafir untuk menghancurkannya. Ustaz secara peribadi tak setuju. Ada baiknya, mengapa walaupun OIC, mengapa tidak sama kita bincang? Kan yang paling elok macam itu. Sebaiknya macam itu. Negara-negara Arab mengapa tidak mau dengan negara Islam lainnya bincang, menyelesaikan, datang ke ramai-ramai kepada yang berkenaan, nasihat dia, betul tak? Apalagi yang berkenaan itu terhadap benua Afrika cukup disanjung sebagai orang yang banyak jasanya untuk buat satu stesen untuk satelit sendiri, tak perlu tergantung dengan Amerika. Ustaz difahamkan begitu, betul tak? Bukankah itu suatu jasa yang sangat baik, yang barangkali pemimpin Arab lainnya tak terfikir begitu? Dia terfikir. Kita tak katakan hatta Saddam Hussein, kita tak kata dia itu semuanya buruk. Banyak juga dalam usahanya untuk defend dan protect Ahlus Sunnah di Iraq. Coba setelah beliau meninggal, betul tak Syiah menjadi-jadi? Ustaz tak banyak pandai dalam hal ini, tapi sepintas selalu macam itu, tuan. Jadi mengambil kuasa asing, apalagi orang kafir, untuk membunuh orang Islam sendiri, itu bukan cara yang bijak. Wallahu a'lam. Baiklah hadirin dan hadirat, yang keempat, menolak as-sunnah yang dianggap bercanggah dengan zahir Al-Quran. Golongan Khawarij juga tidak berpegang kepada tuntutan as-sunnah, tuntunan as-sunnah dan al-hadis, kecuali jika dapat ditafsirkan secara global dan tidak bercanggah dengan zahir Al-Quran. Berdasarkan keyakinan ini, maka mereka berpendapat antaranya, yang pertama, tidak ada hukum rejam ke atas penzina. Ini sama tak ini lebih kurang dengan golongan anti hadis? Ya. Alasan mereka senang saja, dalam Quran tak ada pun hukum rejam. Mereka tidak melihat bahawa hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam
juga adalah salah satu daripada sumber hukum. Hadirin dan hadirat, sumber hukum kita Quran saja ke? Tak. Quran dan sunnah itu namanya rujukan utama. Ada lagi dua rujukan tambahan, ijma' dan qiyas. Ijma' dan qiyas. Ini juga menjadi rujukan kita orang-orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas disepakati. Cuma bezanya yang dua pertama dengan dua terakhir. Dua pertama rujukan utama, dua terakhir rujukan tambahan. Jika tidak ada hukum tersebut dalam Quran dan Al-Hadis, mereka akan ambil ijma', akan ambil qiyas, akan gunakan ijtihad. Hadirin dan hadirat, Quran dan Sunnah pernah sebut tak secara terang-terangan hukum transplant organ, transfusi darah? Tak ada pun. Itu semua melalui ijtihad. Kita kena faham itu. Oleh sebab itu, sebagai contoh umpamanya, Al-Quran melarang lelaki memadukan istrinya dengan adik-beradik istrinya. Ada tak larangan itu? Memadukan wanita dengan adik-beradiknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tambah, juga adalah haram memadukan wanita dengan antinya. Anti tak disebut dalam Quran, tapi Nabi tambah. Maknanya Nabi boleh tak mengeluarkan satu hukum? Sebab matlamat tak boleh kahwin madukan dengan adik-beradik atau anti, motifnya sama, akan memutuskan silaturahim sesama mereka. Boleh faham tak? Tapi kita tak bolehlah pula tambah-tambah. Itu hanya otoriti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, wa'atuz zakah, keluarkan zakat. Tentang zakat harta, itu ada dalam Al-Quranul Karim. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menambah zakat fitrah. Zakat fitrah itu datangnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah seterusnya. Jadi Khawarij, kalau tak ada dalam Quran, mereka tak terima. Antara lain, mereka tolak hukum rejam ke atas penzina. Yang kedua, tidak ada nisab dalam hukuman pencurian. Ahlus Sunnah wal Jamaah, barulah tangan seseorang pencuri itu dipotong bila cukup nisab, iaitu ada kadar tertentu yang dia sekedar mencuri telur ayam, potong tangan. Dah. Ahlus Sunnah wal Jamaah sampai bab itu. Malah walaupun dia mencuri dalam bentuk yang banyak, tapi bila dia mencuri karena dia darurat, boleh mati tak makan, dia mencuri, itu pun terkeluar daripada hukuman potong tangan. Inilah yang sedang sibuk sekarang ini dibincangkan. Biarlah pihak-pihak yang berkenaan membahasnya. Tapi jangan kita mentah-mentah menolak hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya bagus juga Ustaz sebut di sini, agar kita jangan jadi Khawarij. Allah sebut pada ayat 45, 46, 44, 45 dan 47. Tolong ikuti dari surat Ali Imran. Kalau tak ada dalam Ali Imran, Al-Ma'idah atau Al-An'am. Wa man lam yahkum, tolong ikuti, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun.
wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Tak ada kah? Al-Maidah. Al-Maidah 44, 45, 47 kalau tak salah. Betul ke? Ya, itu Ustaz tidak ambil ayat itu. 44, 45, 46 semuanya menyangkut siapa yang tak berhukum dengan hukum Allah. 46 tak menyebut itu. Coba perhatikan ya, supaya kita jangan jadi khawarij. Barang siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, maka mereka lah orang-orang yang kafir. Kafir. Siapa yang tak berhukum dengan hukum-hukum Allah, mereka lah orang yang zalim. Zalim pula. Tadi kafir, ini zalim. Barang siapa yang tak berhukum dengan hukum-hukum Allah, mereka lah orang yang fasik. Bila ditanya, tak ada kah? Fasikun. Jadi tak ada, bila tak berhukum dengan hukum Allah, Allah sebut di situ ada yang jadi kafir, ada yang jadi zalim, ada yang jadi fasik. Maksud Ustaz, hukumnya berbeza-beza tak? Mengapa berbeza? Tergantung pada sikap. Bila buat statement hukum Allah dalam Quran dah tak sesuai lagi untuk zaman ini, confirm kafir. Sebab dia menolak hukum Allah. Bila dia hanya kata sekarang belum masanya sebab rakyat kita belum lagi faham, kita perlu ajar dulu, nanti timbul fitnah, bila barangkali itu zalim. Barangkali ada juga yang mengatakan memang saya tidak akui, saya akui bahawa hukum Allah lah hukum yang paling baik. Tetapi untuk negara kita ni kurang sesuai. Barangkali fasik. Dia tergantung kepada sikap orang berkenaan. Oleh sebab itu, salah-salah jadi khawarij. Setiap orang saja yang mengatakan belum masanya, langsung kafir, salah, jadi salah. Boleh faham maksud Ustaz? Disebut tiga ini, dia tergantung nawaitu seseorang. Kalau menentang hukum Allah, mengatakan, oh, zaman sekarang ini tak relevan lagi. Apalagi sampai menuduh orang yang mencuri potong tangan, zalim, Islam agama zalim. Itu lagi bahaya. Itu sama dengan komen orang kafir. Oleh sebab itu, kita serahkan sajalah kepada Allah Azza wa Jalla, tapi jangan coba mengkafir-kafirkan orang dengan mudah. Sebab kita bimbang ada hadis Nabi yang menyebut, jika seseorang itu mengkafirkan orang lain, padahal orang tersebut di sisi Allah belum lagi kafir, maka kekafiran itu kembali kepada yang mengkafirkannya. Bahaya tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, yang paling elok sebenarnya dalam berdakwah bukan dengan mengkafirkan orang. Coba tengok ya, definisi dakwah al-Islamiyah. Ustaz kebetulan memegang subjek ini ketika mengajar di salah satu IPT di utara sana. Apa makna dakwah Islamiyah? Tolong ikuti. Tablighul Islam linnas wa ta'limuhum wa tatbiquhum fi waqi'il hayat.
Lebih kurang macam itu definisi dakwah Islamiah. Tablighul Islam linnas, apa maknanya? Menyampaikan Islam ini pada manusia. Tapi rupanya tak cukup dakwah Islamiah hanya itu definisinya. Dia rupanya ada 3 step. Tablighul Islam linnas itu first step. Sampaikan Islam pada manusia. Pergi ke pedalaman, jumpa orang-orang asli, perkenalkan mereka Islam ini begini-begini. Itu boleh tak? Itu namanya tablighul Islam linnas pada manusia. Second step, wa ta'limuhum. Ajar mereka ilmu. Ajar mereka ilmu. Maknanya ada follow up tak? Bukan setelah buat majlis ramai-ramai datang dari ibu kota pergi ke pedalaman untuk syahadah sahaja, kemudian tak ada follow up. Besar kemungkinan tak mereka akhirnya jadi mangsa missionary, akhirnya masuk Kristian, hanya bawa beberapa makanan. Karena apa? Karena tablighul Islam first step tak ada follow up. Dia mesti ada second step. Second step, ta'limuhum, beri mereka ilmu secara berkala, walaupun tak tiap hari. Mungkin sebulan sekali, sebulan 2 kali mesti ada datang tempat itu ustaz yang ajar secara rutin. Betul tak? Pembelajaran Islam ni banyak perkara yang tak disampaikan. Bukan hanya 2 kalimah syahadat. Nah, third step, tatbiquhum fi waqi'il hayah. Ajak mereka melaksanakan Islam dalam realiti hidup. Ibu-ibu, apa yang kita sedang buat ini dia adalah dalam proses itu sebenarnya. Betul tak? Kita dah tahu Islam, kita dalam tahap pembelajaran sekarang, betul tak? Ta'lim second step. Dan pada masa yang sama ustaz kita selalu ajak, mari kita tutup aurat, mari kita buat ini, mari esok kita puasa Arafah. Termasuk tak? Tatbiquhum fi waqi'il hayat. Itu dia baru dakwah. Bukan dakwah ajak orang ucap lepas, ajak orang mengucap lalu lepas, tak ada follow up. Salah. Jadi dakwah Islamiah ada berapa step? 3. Pertama, mengucap, okeylah, mengucap kalimah syahadat lah. Tabligh itu mengucap lah termasuk. Yang kedua, dia hendaklah dibimbing dengan ilmu. Ibu-ibu, Islam agama ilmu ke agama atau agama keturunan? Ilmu. Itu sebabnya kawan-kawan kita daripada Chinese ke India ke yang baru 5 tahun tapi dalami ilmunya, betul tak kualiti keislamannya lebih tinggi daripada orang yang Islam sejak lahir 50 tahun yang lalu? Kalau Islam keturunan enggak. Sekali lagi, minta maaf walaupun ini agak menyimpang, tapi perlu tak ini? Begitu juga kita terhadap anak-anak kita, kena bimbing terus. Dan seterusnya, jadi Khawarij tadi mereka tolak mana-mana hadis-hadis Nabi atau sunnah yang bercanggah dengan Al-Quran. Antara lain mereka menolak hukum rajam. Yang kedua, kononnya tidak ada nisab dalam hukuman pencurian. Dan yang ketiga, tidak ada hukum bunuh terhadap orang yang murtad. Apa sebab? Dalam Quran tak wujud. Tetapi di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, tolong ikuti, man baddala dinahu faqtulu. Siapa yang menukar agamanya, bunuh. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Cuma ibu-ibu, satu hal yang perlu diingat, hukum Islam, terutama hukum jenayah, tak boleh dilakukan kecuali oleh negara. Boleh faham maksud Ustaz? Walaupun kita tahu di dalam Al-Quranul Karim, potong tangan bagi pencuri, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, surat An-Nur. Lalu rumah kita dicuri, la samahallah. Faham makna la samahallah?
Kata orang Melayu puas sisih. Kata orang Jawa amit-amit. Apa dia ni? Selisih malaikat 40 orang. Oh, boleh, jangan itu. Yang itu tak boleh, yang itu. Minta supaya jangan terkena benda itu, apa dia? Sisi. Selisih. Jangan tambah malaikat ya. Selisih maknanya kita cakap satu perkara yang tak elok. Pada masa yang sama kita minta supaya jangan kena atas kita. Itu. Alah, senangnya kita gunakan istilah agama kita lah. Tolong ikuti. La samahallah. Allahu Akbar. Ustaz kena. Wah, kita la samahallah. La samahallah. Semoga Allah tidak timpakan ke atas kita. Sebagai contoh umpamanya, Ustaz aja nak buat contoh. Rumah kita kemasukan pencuri. Boleh tak la samahallah? Boleh tak la samahallah? Umpamanya rumah kita dimasuki pencuri. La samahallah. Selama ini kan selisih malaikat 44. Coba hentikan itu, sebab itu syirik. Maknanya kita minta na'udzubillah pun bolehlah, minta dilindungi oleh Allah. Tapi penggunaan yang biasa digunakan di Timur Tengah, la samahallah. Okey. Umpamanya rumah kita dimasuki pencuri. Lalu dengan takdir Allah kita mampu tangkap. Lalu si ayah kata, anak-anak, ikat dia. Ayah hendak asah parang ini untuk kita potong tangannya. Boleh tak? Tak boleh. Sebab potong tangan sama ada hudud ke qisas ke, mesti atas nama negara, mesti nama daulah. Itu sebabnya umat Islam perlu tak ada hasrat satu hari nanti hendaknya berlaku jugalah hukum Allah di negara kita. Perlu tak? Tanpa ada daulah Islamiah tak akan boleh berlaku hukum Allah. Hukum qisas, hudud tak boleh dilaksanakan individu-individu. Dia mesti dilaksanakan oleh pemerintah. Oleh sebab itu, setiap muslim dan muslimat perlu tak ada hasrat, tak zaman aku, zaman anakku, zaman cucuku, negara yang bertuah ini hendaknya berlaku jugalah hendaknya hukum Allah. Setengah negara kan declare negara Islam tapi belum berlaku hukum Islam sepenuhnya. Ustaz tak kata konteks Malaysia ya, hatta Arab Saudi, negara Islam, Islamnya baru hukum jenayah saja. Masalah zina, masalah hudud, masalah kisas memang betul. Ustaz sendiri pernah menyaksikan beberapa kali kepala dipotong setelah salat Jumaat di khalayak ramai. Tapi belum semua sistem itu Islamik. Betul tak? Oleh sebab itu, hukum Allah mestilah dilaksanakan oleh apa tadi? Oleh negara. Bukan, ya, oleh negara. Atas nama negara. Okey. Alasan mereka dalam hal ini, coba lihat alasan Khawarij. Mengapa tak terima itu semua? Alasan mereka dalam hal ini hanya karena ketentuan hukum tersebut tidak pernah terdapat di dalam Al-Quran. Mereka hanya mahu mengikut Al-Quran dan menolak As-Sunnah yang menyalahi zahir Al-Quran. Walaupun As-Sunnah itu bertaraf mutawatir, dan mereka mengkafirkan sesiapa yang menentang pahaman mereka. Padahal hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah sebagai penyampai sahaja yang dipanggil dengan tabligh, atau Nabi Muhammad juga ada hak untuk menjelaskan keumuman ayat Al-Quran.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertugas sebagai tabligh sahaja atau tabligh plus tabiin? Apa makna tabligh? Apa makna tabiin? Menjelaskan. Nabi Muhammad bertugas sebagai muballigh sahaja atau muballigh plus mubayyin? Mubayyin maknanya memperjelaskan. Muballigh menyampaikan. Puak anti hadis mendakwa Nabi Muhammad tugasnya tak ubah bagaikan postman. Apa tugas postman? Ambil surat-surat dari ibu pejabat lalu dimasukkan di peti surat setiap rumah. Itu menyampaikan. Tugas Nabi macam itu saja ke? Atau tugas Nabi selain menyampaikan buka surat, explain kepada address? Betul tak? Ayat 44 dari surat An-Nahlu. Tolong ikuti. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyina ma nuzzila ilaihim litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim. An-Nahlu ayat 44 kalau tak salah. Dan kami turunkan kepadamu az-zikr. Apa makna az-zikr? Betul tak? Az-zikr salah satu nama Al-Quran? Yes. Al-Quran, Al-Furqan, Az-Zikir, An-Nur, semua ini nama bagi Al-Quran. Seperti firman Allah ayat 9 Al-Hujur, inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Ustaz ulang. Dan kami turunkan kepada engkau wahai Muhammad Al-Quran ini litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, supaya engkau memperjelaskan kepada umat manusia apa yang diturunkan kepada mereka. Allah gunakan istilah litubayyina, bukan lituballigha, supaya kamu sampaikan, bukan lituballigha tabligh, tapi litubayyina supaya tabyin. Bila kita lihat dalam terjemahan English, to explain clearly apa yang diturunkan kepada umat manusia. Contoh, Allah sebut aqimus salah. Siapa yang explain subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat? Siapa yang explain salat itu bermula dengan takbir, berakhir dengan salam? Siapa yang sebut ketika qiyam mesti baca Al-Fatihah? Siapa yang sebut sujud mesti di atas 7 anggota? Semua ada di dalam hadis Nabi. Betul tak? Ini maksud. Allah hanya sebut wa'atuz zakat. Siapa yang explain mana-mana tanaman yang mesti dizakatkan, mana-mana binatang yang mesti dizakatkan, berapa nisab zakat untuk onta, untuk kerbau, untuk kambing? Semua itu siapa yang explain? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Siapa yang tetapkan untuk manusia Asia Tenggara miqatnya ialah lam? Rasulullah. Siapa yang explain tawaf 7 pusingan? Siapa yang explain kawasan mana yang patut dicium, diusap? Semua Rasulullah. Siapa yang explain ukuf di Arafah 9 Zulhijjah? Kalaulah Nabi tak berperanan sama sekali, macam mana kita tidak beribadat pada Allah? Betul tak? Ini pemahaman kita. Rupanya Khawarij tidak. Khawarij tidak. Apa yang ada dalam Quran macam itulah. Ini akhirnya susah.
Hadirin dan hadirat, untuk lebih jelas lagi kita tengok pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah pertama, Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan sahaja berpendapat bahawa As-Sunnah itu sebagai penjelas bagi keumuman arahan yang telah terdapat di dalam Al-Quran, seperti bagaimana kaifiat salat, haji, zakat dan lain-lain. Malahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga berhak membuat hukum baru yang tidak terdapat di dalam Al-Quran, seperti pengharaman beberapa jenis binatang. Betul tak? Yang di dalam Al-Quran hanya disebut hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Diharamkan ke atasmu darah, bangkai dan daging khinzir. Nabi ada tak tambah yang lain-lain? Pengharaman memadukan wanita dengan makciknya, tadi Ustaz dah sebut. Dalam Quran hanya diharamkan memadukan wanita dengan adik-beradiknya. Nabi tambah juga haram dengan makciknya. Prinsip ini dapat dilihat dengan jelas di dalam firman Allah surat Al-Hasyr ayat 7. Wa ma utitum wa ma atakumur rasulu fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa saja yang datang padamu dari Rasul, ambillah, dan apa saja yang Rasul larang, jauhi. Termasuk tak di dalam itu? Maknanya, termasuk tak di dalam ayat 7 Al-Hasyr, sunnah Rasul juga kita kena terima ketetapan hukum. Baik, yang terakhir, yang kedua, sungguh banyak ayat-ayat Al-Quran yang menyuruh agar kita patuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena baginda adalah utusan resmi daripada Allah. Mematuhinya sama dengan mematuhi Allah. Demikian sebaliknya. Maksudnya bila kita ingkar terhadap Rasul, sama tak juga bermakna kita ingkar pada Allah? Hakikat ini dapat dilihat dengan jelas di dalam banyak firman Allah. Hadirin dan hadirat, hak Allah sama tak dengan hak Rasul? Tak sama, betul, itu jawabannya. Bila hak Allah kita bagi pada Rasul, umpamanya hak Allah adalah ibadat, boleh tak? Hadirin dan hadirat, apa hak Allah yang mesti kita tunaikan? Jangan sampai tak tahu. Apa hak kita terhadap Allah? Okey. Melalui hadis ini, pertanyaan Rasul kepada Muaz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad? Wahai Muaz, tahu tak kamu apa hak Allah terhadap hamba-hambanya? Muaz hanya jawab Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasul yang lebih tahu. Maknanya jawaban itu beliau tak tahu. Itu secara beradab katakan wallah. Bagi kita wallahu a'lam. Wallahu a'lam Ustaz, maknanya saya tak tahu. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam explain, ayya'budullaha wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah terhadap hamba-hambanya, mereka hendaklah beribadat hanya kepada Allah dan jangan dia disekutukan. Itu sebabnya ibu-ibu, mengapa syirik adalah dosa yang paling besar dan satu-satunya dosa yang Allah tak akan memaafkannya bila mati dalam syirik. Bila ditanya mengapa? Sebab dia mencemarkan hak Allah. Betul tak syirik satu-satunya dosa yang Allah sangat benci? Karena hak Allah dia langgar.
Lalu Rasulullah tanya lagi Muaz, "Ya Muaz, atadri ma haqqul ibadi 'ala Allah?" Apa pula hak Allah, apa pula hak hamba terhadap Allah? Hadirin dan hadirat, sebelum Ustaz jelaskan, bila disebut hak, ada kaitan tak dengan kewajiban? Bila disebut hak, mesti ada kewajiban. Isteri ada hak disara. Di situ ada kewajiban suami menyara. Betul tak? Suami ada hak. Maknanya suami ada hak terhadap isteri, iaitu dipatuhi. Bila dia tidak ke mana-mana, dia perlu minta izin tak? Itu hak isteri, hak suami. Itu pula dilihat dari sudut isteri, kewajiban isteri. Begitu juga ada Allah ada hak tak? Dia kena sembah. Kita kena sembah dia. Iyyaka na'bud. Lah pertanyaan Nabi, apa pula hak hamba bila dia telah tunaikan hak Allah? Lagi-lagi Muaz jawab, Allah wa rasuluhu a'lam. Jawab Nabi, hak hamba jika telah tunaikan hak Allah, iaitu menyembah Allah sahaja tanpa menyekutukannya, hak mereka masuk syurga. Senang saja. Betul tak? Oleh sebab itu nak masuk syurga mesti tauhidkan Allah dengan makna tauhid ibadat, beribadat hanya kepada Allah. Itu sebabnya ketika Nabi tersenyum lalu ditegur oleh atau ditanya oleh Muaz bin Abu Zar Al-Ghifari, "Mengapa tuan tiba-tiba tersenyum?" Lalu dijawab oleh Nabi, "Malaikat baru menyampaikan berita gembira kepadaku untuk umatku." Kata Jibril, "Ya Muhammad, sekiranya umatmu meninggal dunia dalam keadaan tauhidnya yang murni, beribadat hanya pada Allah, tidak buat syirik, garanti dia masuk syurga." Okey, hadis ini cantik sebab kita baru bercakap tentang Khawarij. Apa dia? Abu Zar Al-Ghifari tanya balik, "Wa in zana wa in sarik?" Walaupun orang yang mati dalam keadaan tauhid, tidak menyekutukan Allah semasa hidupnya, pernah berzina dan mencuri, Nabi jawab, "Wa in zana wa in sarik." Walaupun dia berzina dan mencuri. Abu Zar Al-Ghifari tanya kali kedua, "Wa in zana wa in sarik?" Nabi jawab jawapan yang serupa, "Wa in zana wa in sarik." Ketika ditanya kali ketiga, "Wa in zana wa in sarik?" Nabi jawab lebih dari jawapan pertama dan kedua, "Wa in zana," walaupun dia berzina, "wa in sarik," walaupun dia pernah mencuri, "wa in syaribal khamar," walaupun dia pernah minum arak, "raghma anfa Abizar," walaupun engkau tak setuju ya Habazar. Kau tanya kali-kali ni apa pasal? Bercanggah tak dengan Khawarij yang kata orang Islam bila buat zina masuk neraka kekal abadi? Ini menambah lagi. Ahlus Sunnah punya dalil dan hujjah. Itu sebabnya kita berdoa, mudah-mudahan pahaman Ahlus Sunnah yang kita miliki, yang berpahaman sederhana ini, berkekalan hendaknya hingga akhir hayat kita. Jangan cepat-cepat mengkafirkan orang, sebab itu Khawarij. Betul tak, Pak? Ini ajaran kita. Walaupun orang kata kita ekstrim, tidak sebenarnya bila dia ikut kelas. Cuma bila dia ikut kelas macam kapal selam, dia dengar, dia timur tenggelam ya, kapal selam. Sekali datang, lama dia menyelam, dia akhirnya jadi salah faham. Akhirnya kita dituduh yang bukan-bukan. Tolonglah, tidak macam itu. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Okey, hanya satu soalan. Seorang tulis pensioner, Ya. saya tulis, seorang dia telah mengamalkan suratul Ikhlas terbalik. Oh, ya, terbalik. Seorang pesara lalu dia mengamalkan surat Ikhlas terbalik. Kepada dia masuk hutan ke apa itu kan adalah orang yang belajar. Ya, ya. Untuk penahanan diri dia baca suratul Ikhlas terbalik. Subhanallah. Hadirin dan hadirat,
Allah Subhanahu wa taala, maaf, Rasulullah bersabda, rubba min qari'in wal Qur'an yal'anu. Berapa banyak orang yang baca Quran lalu Quran melaknatnya. Kalaulah Quran surat Al-Ikhlas, surat Ikhlas yang datang dari Nabi, bila baca sekali ganjarannya macam baca sepertiga Al-Quran. Nah sekarang bila dibaca terbalik, dia punya faedah, dia tidak akan sesat bila masuk hutan. Ini semua kerja syaitan. Betul tak? Quran itu dapat kita gunakan sebagai bacaan untuk menyelamatkan kita. Quran sebagaimana yang diajar oleh Rasul. Bila dibaca terbalik, dia akan jadi macam mana? Subhanallah. Ibu-ibu, untuk membaca Al-Quranul Karim perlu tak kita belajar tajwid? Supaya ada idghamnya, ada qalqalahnya, ada iqlabnya, ada matnya. Sekarang bayangkan baca terbalik. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ustaz pun tak tahu nak baca macam mana. Oh, hebat sungguh. Nah. Amalan itu boleh bawa syirik. Sangat dilaknat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.